Assalamualaikum, saya Tua Panji B. Tua Besar. Bahasa dari Kapu Pinai Baru. Saya selama ni saya kebah-kebah tangan, kaki, cocok-cocok. Saya berkenal susu susu kambing, kunyit, kunyit putih Jepun ni. Alhamdulillah, boleh ilah. Itu serbe tu, serbe tu lama mana dah? 2-3 lama dah ni sakit ni, habis boleh susu ni ilah sakit, lenguh-lenguh, kebah-kebah tangan, kebah-kebah kaki. Berapa paket tu apa pandi minum? Habis beli sekotok. Beli sekotok dah makan 3 kali makan, rasa lega tangan sebab-kebah. Masalah lain tak ada? Masalah lain, darah tinggi pun tak pening dah kepala. Darah tinggi pun ada, tapi alhamdulillah susu ni. Saya suruhlah semua orang luar sana ni, belilah susu ni. Susu susu kambing, kunyit putih. Okey. Assalamualaikum.